KPM. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Kembali dalam Road to Success SPM, hari ini kita nak belajar satu subjek yang cukup menarik. Satu subjek kemahiran. Apa dia subjeknya? Ah, Subjek pembinaan domestik. Alright. Tapi para penonton, pastikan kita mengekalkan penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan setiasa memakai cecair pembasmi kuman. Tapi spesialnya hari ini, walaupun subjek kita pembinaan domestik, nak tahu tak siapa guru yang akan mengajar kita? Ini spesial tau. Jom kita saksikan. kita ada Cikgu Fazi Cikgu, apa khabar Cikgu? Uh, baik, Alhamdulillah. Hai Aiman. Saya teruja, Cikgu. Saya terkejut sebab apa? Oh. Subjek kita adalah pembinaan domestik. Tapi Cikgu yang akan mengajar kita ni ada Cikgu Wanita. Dan paling best sekali, Cikgu merupakan jurulatih kebangsaan untuk subjek ni. Dan lagi spesialnya, Cikgu ada pengalaman. 16 tahun dalam subjek ni betul cikgu? Ya betul betul Aiman. Wow. betul Ayahiman. Maknanya cikgu uh, boleh bina rumah cikgu uh, cikgu dah bila jamban uh, lagi sedang lah daripada rumah. Rumah nanti makan lama dua tahun kan macam ni cikgu oh, nak pergi mengajar. Maksudnya cikgu boleh susun-susun batu uh, tu cikgu. InsyaAllah. Eh? Ya? Itu kemahiran yang kita ajarlah di sekolah. Kalau macam tu saya nak belajar dengan cikgu. Boleh cikgu? Eh? Ya? Boleh. Ah, uh, tapi sebelum kita mulakan kelas cikgu, apa kata kita buat SOP terlebih dahulu. Okey. Jom cikgu dipersilakan. Okey boleh. Oh, Okey cikgu. Uh. Silakan. Okey, dan saya pula cikgu. Okay. Bila kita dah kenakan cecair pembasmi kuman ni cikgu barulah kita boleh buka pelitup muka kita. Okey, boleh. Ah, ha, tapi jangan buang merata-rata murid-murid, letakkan dalam bekas yang uh, selamat. Macam right. saya cikgu, kalau saya nak letak dalam poket boleh cikgu eh? Boleh. Oh, right. Ada dompet. <laughs> Okey cikgu. Bila kita tengok subjek ni cikgu, ah okay. ha, adalah satu subjek yang cukup digemari oleh Especially macam saya lah cikgu Aa, Orang lelaki kan Aa, yeah. Aa, Kalau macam uh, Waktu subjek ni je cikgu mm. Rasanya kalau Murid-murid uh, cikgu Excited tak Nak buat program Aa, ni ah, yeah, Ya terutamanya Kalau uh, melakukan kerja amali Memang dia orang suka Sebab mm -hmm. uh, Kalau dalam kelas Kena baca buku Kena yeah. buat juga Jadi bila dia Bengkel Dia orang sangat excited mm -hmm. Sebab dia orang boleh uh, Belajar kemahiran Menggunakan alatan mm -hmm. Tangan Mesin Lagi dia suka Ya yeah. uh. Maknanya murid-murid kita Kena ada bancuh simen tak cikgu Ada ada. Pasti. Oh, saya tak sabar nak belajar dengan cikgu pada hari ini, okay. tapi cikgu kita nak lihat juga apa pandangan murid-murid untuk subjek kita pada hari ini. Jom kita saksikan. Dd TV KPM. Dengan belajar pembinaan domestik, saya dapat mengetahui cara untuk mereka bentuk rumah kediaman saya ataupun rumah kediaman orang lain juga. Saya suka dengan subjek ini kerana saya dapat kebayaran baru yang boleh saya praktikkan dalam kehidupan seharian. Selain itu, saya juga memang berminat dengan subjek yang berpraktikal. Subjek pembinaan domestik adalah salah satu subjek yang aktif untuk saya. Subjek pembinaan domestik dapat mengajar saya cara-cara membina sebuah pelan dengan teratur. Dalam masa yang sama juga, saya sendiri memang minat dengan aktiviti binaan. Didik TV KPM. Wah, cikgu. Setiap orang ada rumah idaman masing-masing. Betul, cikgu? Eh? Ya. Yeah. Ha, dan pastinya kalau kita mahir dalam subjek yang kita belajar pada hari ini, mana tahu suatu hari nanti kita boleh bina rumah idaman kita. Betul, cikgu? Uh, betul, Iman. Okey, cikgu. Jadi, murid-murid kita pun dah bersedia nak bersama dengan kita pada hari ini. Tapi, cikgu apa kata... Kita berehat seketika. Murid-murid jangan ke mana-mana. Selepas ini, kita akan buat rumah bersama dengan cikgu. Apa kata? Boleh tak? Kembali selepas ini, Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Alright, mungkin cikgu boleh uh, kenalkan mereka seorang demi seorang cikgu. Kita uh, nak berkenalan dengan mereka. Ada uh, mereka dah bersedia ke belum ni? A uh, jemput masuk. Ya. Uh. <laughs> Okey cikgu. Yang pertama silakan cikgu. Okey, yang kacak yang pertama tu bersongkok tu ialah Muhammad Syamin Nur Hafiz. Okey, yang kedua cikgu. Ah, uh, yang kedua Muhammad Azizwan dari kelas 5 MPV. Hai Azizwan. Okey. Okey, <coughs> yang ketiga ni ketua kelas cikgu ni Hanafi. Hai Hanafi. Okey. Ah, uh, ah yang kacak ni uh, tingkatan daripada kelas uh, 4MPV Muhammad Rizwan bin Rodi. Hai Ridwan. Okey dan yang terakhir ialah uh, Adli, Muhammad Adli daripada kelas 5MPV. Hai Adli. <coughs> Okey. Baik cikgu. Uh, kita dah berkenalan dengan murid-murid kita dan adakah anda dah bersedia dah untuk bersama dengan cikgu pada hari ini kalau dah bersedia tunjuk good sikit murid-murid kita ah uh, tunjuk good sikit alright dengan muka yang penuh ceria uh, untuk kita meneruskan kelas kita pada hari ini iaitu pembinaan domestik. Uh, apa kata cikgu boleh kita mulakan kelas kita pada hari ini okey insyaallah silakan cikgu okey bismillahirrahmanirrahim okey uh, hari ini cikgu akan oh, Okey, ini profil cikgu. Eh. Okey, hari ini cikgu akan mengajar mengenai modul 2, uh, modul 2 tingkatan 4. Okey, tajuk modul ini ialah uh, alatan alat tantangan dan mesin mudah alih. Okey, standard kandungan yang kita akan belajar pada hari ini uh, adalah yang pertama menyatakan jenis alat tantangan dalam pembinaan jenis alat tantangan Okey jenis alat tantangan ada empat kategori eh. Uh, yang pertama mengukur dan menanda Uh, kedua memotong dan menajam yang ketiga menukul dan memutar dan yang keempat alatan khas untuk kerja pata Okey ini ialah yang utamalah sebab uh, subjek pembinaan domestik dia punya uh, kemahiran utama yang mereka ada, akan belajar ialah kemahiran pata Okey uh, bila dia dah belajar alatan tu dia kena tahu fungsi setiap alatannya Aiman Ya. Iman, eh? ya. Okey dah bila dah tahu fungsi dia mesti boleh tahu cara menyelenggara alatan mm -hmm. tersebut jangan tahu guna je tapi lepas tu campak tak boleh so <laughs> dia kena belajar menyelenggara alatan tersebut dan seterusnya murid mesti boleh mengenal pasti alatan tangan mengikut kerja yang dia kena buat okey okey yang kedua standard kandungan yang kedua yang utama kita akan belajar ialah jenis mesin mudah alih okey bila kita tahu jenis kita belajar jenis kita kena belajar fungsi dia macam mana nak guna dan kaedah menyenggara alatan tersebut mesin tersebut dan mengkategorikan mesin mudah alih mengikut jenis kerja yang dilakukan hmm. Okey, saya nak beritahu kat Cik Aiman eh. ya. Modul ni adalah modul yang paling senang bagi subjek pembinaan domestik. Mesti kena dapat A lah cikgu. Ha ah, ya wajib wow. sebab kalau soalan a uh, soalan yang akan keluar dalam modul ini semua uh, akan keluar dalam bahagian A aras rendah dan aras sederhana. Jadi mesti skor. Murid-murid mesti skor kalau keluar soalan uh, modul ini. Mhm. Mm Maksud okay. cikgu dia bukan sekakat uh, menjawab soalan saja, mereka hmm. ada juga uh, untuk kemahiran cikgu. Ah ya. Hmm. Uh, Okey, belajar kemahiran menggunakan alatan-alatan yang uh, kita ada kat sini lah. Okey, empat kategori alatan uh, yang kita akan belajar, pertama ialah mengukur, menanda dan merancang tanda. Uh, kedua, alatan memotong dan menajam. Ketiga, menukul dan memutar. Dan uh, keempat, ialah kategori empat, alatan khas untuk kerja pata. So, dia belajar fungsi setiap alatan dan seterusnya mesti belajar kaedah penyelenggaraan alatan tersebut. Mm -hmm. ah, Okey. Okey. alatan untuk mengukur, menanda dan merancang tanda. So, kalau kita nak mulakan kerja binaan, kita kena mm hmm. ukur lah. Pertama, kita kena ukur. Ukur adalah alat untuk mengukur. So ada beberapa jenis alat untuk mengukur bagi kerja binaan. Uh -huh. Okey, uh, ini agak-agak uh, semua orang pernah tengok kan? Ah, ha, pernah tengok cikgu. Ah, uh. apa dia rasa-rasanya? Kita tanya murid kita cikgu. Ah, boleh. Sebab nampak macam cerdik-cerdik murid, -murid kita ni. Uh -huh. Okey, cikgu nak tanya uh, Ridwan lah. Aha. Ah, uh -huh. uh, boleh Ridwan. Okey, uh, pita pengukur Okey, pandai. Uh. Boleh. Ah, uh, yang ni? Yang seterusnya ada apa? Uh, arah spirit. Oh, arah spirit yang ni eh. Okey. Okey, Okey, ini adalah uh, terima kasih ya, uh, Ridwan. Okey, ini ialah contoh alatan mengukur merancang tanda dan menanda. Okey, kita ada uh, alat untuk mengukur mestilah pita pengukur. Uh, ini pembaris kalau kita nak pindahkan pada kerja kayu yang kecil, kita guna pembaris keluli lah. Kalau tak ada pembaris keluli, guna pembaris plastik boleh tak agaknya Aiman? Hmm, saya rasa takut cepat patahlah cikgu. Ah tak <laughs> tapi jangan dia patahkan boleh je kalau tak boleh ada pemberi keluli kita guna pembaris plastik pun oh. tak apa cuma dia tak tahan lasak ah, lah. Boleh pinjam adik kita cikgu eh. Ya. Hmm okey. Okey yang ini ialah arah aras spirit. Uh, fungsinya adalah untuk mengukur tegak dan juga aras uh, horizontal dan uh -huh. vertikal. Oh. So uh, ada ada gelembung udara kat sini untuk kita pandu uh, untuk cek dia punya ketegakan dan juga araslah. Okey, ini kita ada sesiku pemidang ya. Sesiku pemidang fungsi dia adalah untuk menguji uh, sudut 90 darjah. Okey, sudut tegak satu uh, temboklah. Ya. Okey, okay. uh, kita ada pensel untuk uh, menanda ukuran lah. Kalau tak ada pensel agak-agak boleh tak guna benda lain? Pakai okay, uh, batu kapur boleh cikgu? Kapur, uh, kapur tulis <laughs> boleh. Boleh. Okey, ya? uh, tak ada uh, tak ada pensel, tak ada kapur, apa lagi itu boleh gunakan? Alamak, pakai Aa, daun je ada, ko Tak ada. <laughs> kalau ada marker pen boleh. Janji, asalkan kita boleh. kita dah ukur tu, kita boleh tanda dan nampak. Oh, yang penting nampak lah. Ya, yeah. eh. okey. Mm -hmm. Yang ini pula adalah tolok penanda bagi kerja kayu lah. Kalau kita nak buat kerja kayu, kita nak pindahkan ukuran. So, kita gunakan uh, tolok penanda ni. Oh. Uh, cumanya, kalau kita di bengkel pembinaan oh. domestik, kita lebih kepada kerja bata. Oleh itu, uh, kalau alat-alat uh, contohnya ni, kita biasa tak ada lah. kita oh. alatan... Uh, selain tu uh, insyaallah ada. Ah uh, yang paling glamor sekali pita pengukur lah eh. Ah uh, ah. pita pengukur ataupun yang ini. Ah. Tapi uh, uh, kalau kita tengok dalam banyak-banyak alat cikgu, alat inilah yang paling penting sekali dalam binaan sebelum kita buat binaan cikgu. Yeah. Uh, setengah orang cikgu dia malas nak kira-kira. Dia yeah. nak main agak-agak aje. Saya nak buat bilik besar-besar nilah. Eh, nak besok sikit, tambah lagi bata. Eh, sikit Aa. lagi. Dia tak kira betul-betul, cikgu. -betul, Apakah implikasi kalau dia ni main agak-agak, Ma Maknanya, mm. dia tidak merancang kerja tu. Dari mula, tidak dirancang dengan baiklah. Mm. Perancangan mesti dari mula, mesti ada uh, plan, ada okay. costing. Barulah kita boleh uh, pergi ke tapak dan Aha. lakukan merancang tanda. So, proses mm. awal tu banyak lagi sebelum kita pacakkan kita mm. punya uh, setting out tu lah. Dia, dia akan bagi kesan kepada binaan tu sendiri uh, cikgu Of course. Eh. Dah oh. tentu nanti dengan bajet, dengan tukang, dengan uh -huh. upah semua akan lari. Tiba-tiba uh. siap-siap cikgu sikit. Uh -huh. uh, <laughs> Sudah. Sebab dia tak kira betul-betul cikgu yeah. eh. Sedangkan inilah alat-alat yang orang kata paling penting sebelum kita mulakan binaan uh -huh, cikgu yeah. kan? Okey cikgu? Okey. Uh, selain daripada alat ni, ada juga alat lain. Bukan semestinya alat dalam gambar ni je. Maknanya tak ada alat ni tak boleh nak uh, oh. mengukur. Menanda, merancang tak ada. Ada juga alat lain yang kita boleh gunakan ha, contoh kalau kita bolehkan uh, laser level pun boleh kalau ada duit uh, banyak sikit nak nak malas nak check guna aras spirit kan okey oh, oh, oh. boleh gunakan laser level wow. Uh, kalau yang ini ialah, uh, kalau back to basis, kita boleh gunakan dakwat dan juga bekas dakwat lah untuk tanda. Okey. Uh, Okey, uh -huh. uh, seterusnya. Uh, ini contoh ya, uh, murid cikgu menggunakan... Ini siapa ni cikgu yang tengah buat ni? Uh, ini uh, murid uh, oh, dulu lah. Okay. Ah. Dia gunakan alatan untuk mengukur, menanda dan merancang tanda. Okey, uh -huh. kita nampak dia gunakan uh, dakwat lah, macam kelas cikgu guna dakwat. Okey, ini dia guna sedang mengukur uh, tembok yang sedang dia. Bina. Bina. Mhm. Mm Okey. Okey ni Faham di antara semua. Aha, ni di antara hmm. uh, aktiviti yang murid perlu lakukan di sekolah cikgu uh, eh? Ah yeah, ya, kerja hmm. amali yang akan masuk uh, dia akan membawa markah 60% dalam markah SPM dia. Wow. Ah, uh, tinggi markah dan amali ke, dan di kertas 40%. Ya, yeah, 40%. Mm -hmm. Jadi, uh, kerja amali dia memang sangat uh, sangat membantu dia untuk dia cemerlang dalam SPM nantilah. Wow. Okey. Okay. okay. Kalau sekarang ni uh, macam mana? Syamil dah boleh dah uh, susun batu macam cikgu tunjuk dalam gambar. Boleh dah Syamil. Dah ya, boleh. Wah, boleh dah cikgu eh. Oh. Oh, nanti boleh <laughs> tolong buatkan rumah saya ke, lah nanti. <laughs> Okey cikgu, boleh kita terus lagi okay, cikgu. Okey cikgu teruskan. Okey, ini ialah kategori yang kedua alatan untuk memotong dan menajam. Okey, alatan memotong dan menajam kita ada gergaji tangan kita ada uh, alat pembengkok besi, pemotong besi, riba kata. Kita ada gergaji lengkung halus kita ada gergaji puting dan gergaji bajang. Okey, kalau yang uh, tiga jenis gergaji ni sebenarnya kecil, eh? biasa digunakan untuk kerja membuat tanggam lah, tanggam kayu. Oh. Uh, jadi uh, sebabkan uh, ke, uh, subjek ni kurang kerja kayu, so biasanya uh, alat ni kita tak adalah di bengkel. Uh -huh. So alat ni uh, memang adalah gergaji mereka, memang mereka gunakan uh -huh. uh, uh, pemotong besi pun ada. Ini juga pahat untuk uh, membuat lurah dan lengkung pada kayu. Mhm. Okey, sambil-sambil uh, kita belajar uh, jenis alatan, kita kena tahu cara penyelenggaraan kan, Cikgu cara kata tadi. Cara penyelenggaraan. Okey, apa saja alat yang kita ada, kita mesti gunakan dengan cara yang betul. Hmm. Tak boleh guna cara yang tak betul. Contoh kalau gergaji tangan ni untuk potong apa? Mm -hmm. Kayu kan ah, So tak bolehlah gunakan kalau nak buat potong besi <laughs> Potong bata Apa jadinya kalau kita gunakan untuk potong uh, besi ba oh, Saya rasa mungkin tumpul lah nanti cikgu ah, ah, Rosak mata-mata ah. dia akan rosak Jadi apa saja alatan tangan yang kita gunakan dalam kerja pembinaan Mesti guna uh, mengikut fungsi dia oh. uh, Tak boleh guna untuk benda lain Ya. Yeah. dengan cara itu, aa, alatan tu akan kekal elok untuk tempoh masa yang lama. Lah. Hmm, bakal kata cikgu tadi, kalau lepas-lepas pakai, campak je ke kiri, campak je ke kanan. Cikgu, aa. Eh. Ha, itu satu perkara yang tak boleh buat. Lah, cikgu, aa, eh. Tak boleh. Hmm. Lah. Uh, okay, sama juga ini untuk memotong aa, besi tertulang. Okay. Tapi cikgu, alat-alat oh. ni dia aa, sedikit membahaya cikgu eh. Ah, jadi memang, aa, daripada bila keselamatan macam mana? Uh, bila kita di bank uh, kita lakukan amali di bengkel memang kita pertama kita utamakan keselamatanlah mm -hmm. uh, dia mesti pertama kita dah ajar dia cara menggunakan alatan tu dengan betul dan selamat yeah. so bila dia dah uh, tahu cara guna yang betul jadi insyaallah dia boleh uh, terhindar daripada berlaku kecelakaaanlah oh. alright cikgu sambung ya uh, boleh main okey okey ini ialah kategori yang ketiga alatan menukul dan memutar okey kita ada uh, tukul Uh, ini tukul kuku kambing uh -huh. kita ada tukul uh -huh. Warrington uh, gandin getah. Okey uh, nampak je macam sama tapi kepala dia beza ya Aiman. Oh. Okey bila kepala dia beza uh, berat dia tak sama jadi uh -huh. fungsi dia ada sedikit uh, tak samalah. Oh fungsi berbeza. Ah uh, sikit uh -huh. beza. Okey kalau yang ni kita nak tukul paku yang belakang dia kita boleh cabut cabuk paku cabuk paku ah. okey kalau tukul warnton ni dia kepala dia empat kecil kan kecil saja. ah jadi uh, kalau kita gunakan tukul ni untuk kita nak paku pada paku-paku uh, kecil saja tak bolehlah oh. kita nak ketuk pada paku payung besar tak boleh ah. Ah. Okey, uh, ini ganding gentar untuk uh, kalau kita nak ketuk atas pahat atau kita nak uh, ketuk pada uh, kayu tanggam uh -huh. supaya struktur tu tak rosak tak pecah tu. juga. eh hmm okey ini alatan untuk a uh, menukul okey kita ada juga uh, gerudi engkol, uh -huh. uh, kita ada gerudi tangan dua jenis gerudi ni untuk membuat lubang pada kayu. Oh. Okey so seperti yang cikgu sebut tadi uh, kerja kayu kita kurang jadi kadang-kadang uh, alatan ni tak ada lah dekat bengkel kita tapi mm -hmm. kita uh, guna alatan lain seperti mesin gerudi dan sebagainya mm -hmm. untuk uh, mem uh, membuat lubang. Okey ya ini, uh, ini semua orang mesti tahu. Mm -hmm. Ah screw driver. Screw driver ada dua jenis yang rata dan juga uh, mata tambah ni Philip untuk memutar tak ha, Ah, paling favorite saya cikgu. Ah, ha, kalau dalam box saya cikgu yang paling senang hilang inilah cikgu. Ah, lah. <laughs> kat mana-mana pun tajam screwdriver mana? Ah, ha, cari satu rumah kan? Ya cikgu. Okey. Ah, eh. ha, kalau kita tengok mesin-mesin yang cikgu tunjuk ni ada juga mesin yang uh, pakai elektrik cikgu eh? Ah ha, ah. Ah, daripada sudut macam uh, grudi secara Aa. manual tu. Mm -hmm. Ah, ha, ha. jadi ah uh, daripada sudut manual ni uh, mungkin lebih lebih mudah aa, diuruskan, cikgu. Aa, eh, berbanding jadi, dengan mm -hmm. mesin. Jadi, kalau ini pakai tenagalah. Sebab mm -hmm. tu kita belajar alatan tangan dulu. Nanti kita tengok mesin apa untuk ganti alatan tangan. Oh, ada juga aa, juga, ya? Eh? Ya, nanti All kita belajar right. apa mesin nak ganti alatan tangan kerja ni supaya... Laju lah sikit. Ya. Um. Okey, cikgu. Okey, cikgu teruskan. Okey, ini alatan khas untuk kerja bata. Ha, ini ha. pun sama cikgu cakap tadi kemahiran utama mereka belajar ialah kemahiran a uh, tem membina uh, tembok bata dan sebagainya. So hmm. ini ialah contoh ha. alatan yang paling basic yang dia akan ha. Ha. Uh, bawa untuk lah. membina. Ha, okay. Hmm. Apa kata cikgu? Murid kita ni mesti dah expert katanya ha. dah boleh susun ha. batu. Oh, <laughs> Alright. Apa kata mereka kena tunjukkan apakah alat-alat yang cikgu paparkan ha. di skrin tu? Okey. <laughs> kita tak tanya siapa, yang kita tanya yeah. Hanafi lah ketuk okay. kelas cikgu Oh ketuk kelas Okey Hanafi uh, Boleh Hanafi namakan Empat-empat uh, empat jenis alatan yang ada dalam skrin Alright silakan Hanafi uh, Baldi cikgu Okey Baldi oh, Baldi dulu Okey <laughs> Okey lagi Sudip Okey Sudip yang mana cikgu uh, Sudip ada tiga jenis Oh tiga jenis Okey ah. kalau yang ni Yang mana Okey yang ni, ni. Okey Nampak tak uh dekat Okey, okey terima kasih eh. Terima kasih Hanafi eh. Okey, a okay, uh, ini ialah alat khas untuk kebersihan. Kalau baldi ni uh, nampak Aha. je baldi uh, sama tak dengan baldi air kat rumah? Nampak macam lain sikitlah cikgu. Ha ah, ah, Yang, yang penting uh, baldi ni dia tahan lasak. Kalau okay. baldi air buski sini pecah nanti. Ha, ah tak tak pecah. Tersepak je pecah. Okey baldi ni tahan lasak boleh Aha. mengangkat bahan binaanlah. Okey oh. okay, ada tiga jenis sudip. Yang pertama ialah sudip untuk uh, kerja menerbang motor, membina bata, uh, hmm. membina tembok, sudip menerap bata. Okey dua jenis sudip ni ialah sudip kemas ikat. Masuk oh. kemas ikat tu ialah bila kita dah bina tembok, uh, tembok bata tu kita nak kemaskan ikatan antara bata tu. Oh. So kita boleh guna alur ini supaya uh, dia punya kemas ikat Uh, melengkung, dia punya condong so kita guna alat khas lah untuk dapatkan kemas ikat yang kita kehendaki. Mm -hmm. Kalau nak bina uh, tembok tu cikgu, mesti ada tiga sendok ni cikgu eh. Ah, uh. Ya, tiga sendok ni mesti ada. Sudip uh. Aiman, bukan sendok. Uh, sudip. Hmm. Sudip juga eh. Ya, yeah, sudip uh, kita jela, bagi cikgu, sudip. Sebab kan saya sendok. dulu pun suka main buat binaan ni cikgu tapi uh? saya pinjam mak saya punya sudip cikgu. Uh, Okey, itu sudip okay, memasak barangkali. Okey okay, cikgu, seterusnya. Okey, ini contoh uh, murid cikgu telah ter, sedang menggunakan sudik lah untuk membuat kerja bata. Aha. Okey. Uh, seterusnya, okey, ada juga alat-alat lain semasa uh, uh, kerja khas, uh, kerja bata ini. Uh -huh. Okey, kita ada tukul bata. Tukul bata? Ah, tadi ada tukul ni, ada tukul lagi tengok uh, kepala dia lain ya. Eh. Uh -huh. Ini tukul bata. Uh, uh, tukul bata ni uh -huh. uh, fungsi dia apabila kita nak buat, -buat potongan bata boleh Bila kita buat potongan secara manual, kita ketuk dia menggunakan kita yang macam pahat ni, pahat besar ni kita panggil bantalan. Bantalan. Ah, ha, dia oh. nampak nampak tak macam bantal kan tak tapi macam bantal dia, lah juga. Dapat sini panggil bolster so bila bahasa Melayu dia jadi bantalan ya. Oh. Dia gunakan untuk mengerat mengerat Kadang-kadang ha. bila kita kerat tu mungkin uh, saiznya tak tepat. So kita akan gunakan tukul Uh, tukul bata ni butter. untuk mm hmm. memecahkan. Uh, nak, nak kemaskan tadi uh, bentuk saiz batu yang kita kendaki tu lah. So, kita hmm. gunakan tukul bata. Okay. Ah uh, yang ini ialah club hammer untuk mm -hmm. uh, aktiviti memecahkan tembok nak uh, roboh oh. so kita kita tengok kepala dia lebih besar dan mm. lebih berat. Oh ini untuk pecahkan tembok ya. Ah ya. Ah oh, uh, kalau okay. kita nak buat uh, uh, renovation ke ada pecah-pecah mm -hmm. so kita gunakan yang ini. So ini pahat pun digunakan kadang-kadang uh, kalau kita nak kadang-kadang masa kita buat binaan ikut design kan uh, ada bata yang saiz dia uh, a uh, unik sikit kita yeah. perlu uh, saiz begini saiz begini so uh, a uh, bolster dan juga uh, tukul batang ni kita perlukanlah untuk mendapatkan saiz batang yang kita kendaki oh okay. ini orang kata untuk nak pecah-pecah untuk nak design-design ah, semua gitu, pakai alat ni cikgu okey gitu mhm mm alright okey cikgu okey uh, ini juga alat-alat uh, asas mm -hmm. mereka akan gunakan aa uh, iaitu ini kita sorong mesti orang tahu semua kan kita mm -hmm. sorong kita ada benang untuk aa uh, menanda kita ada ini batu macam gasing tu plambab. cikgu apa dia cikgu aa uh, bukan gasing ya Aiman <laughs> ini namanya batu pelambat ah. batu pelambat fungsi dia ialah untuk menguji tegak Aa, oh. kalau kita buat uh, tiang kalau kita guna arah, satu kita guna alat aras spirit tadi kan Aha. kan pendek kalau kita yang ada air tengah belon Aa, tengah sini jadi bila kan? kita nak uh, uh, tegak yang kita nak check tu mm -hmm. mungkin tinggi so kita gunakan batu pelambak yang kita oh. ikat dengan benang. caranya macam mana cikgu? Kita kena ikat dekat Aa, tiang. Ikat paling atas lepas tu kita tengok uh, dia akan luruslah sebab oh. dia kan berat kat bawah kan. Okay, so kita tengok tegak dia ngam tak hmm. ngam. Sebab saya pernah tengok orang buat ni untuk uh, pasang tingkap cikgu. Ah, ah ya tingkat. Okey, uh, cara kita penyelenggaraan pertama uh, memang kita gunakan sepenuhnya kereta sorong ini untuk memindahkan bahan-bahan binaan dan sebagainya. Uh -huh. uh, tips untuk um, memastikan a um, kereta sorong ni kekal tahan lama. Tahan lama. Uh, pertama mesti gunakan janganlah angkat banyak-banyak sangat, melebihi oh. muatan. Uh, melebih melebihi <laughs> muatan kadang kadang dia nak cepat, dia bawa banyak semua-semua dalam uh -huh. tu. A uh, sudahnya Bengkok sini bengkok tang sini. Oh. Uh, ada pula uh, pastikan sebelum kita gunakan dah isi uh, angin dulu mm -hmm. uh, dalam keadaan baik baru kita gunakan. Pastikan gunakan dengan cara yang betul. Barulah kereta sorong kita mm. boleh uh, tahan lebih lama cikgu eh. Yeah. Dan mungkin ada alat-alat lain lagi yang akan kita uh, bincang selepas ini sebab saya suka cikgu yang bila cikgu kata ada mesin dan sebagainya mm. yang lebih akan memudahkan uh. kerja kita cikgu tapi mesin-mesin tu kita akan cerita lepas ni. Boleh cikgu? Okey boleh. Okay, Aiman. murid jangan ke mana-mana kembali selepas selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Kembali selepas ini. Didik TV KPM Didik TV KPM Alright, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Kalau tengok macam cikgu ni macam saya tak percaya cikgu uh, buat binaan cikgu eh uh, um, tapi murid-murid uh, sekalian inilah dia juru latih kebangsaan dalam subjek uh, pembinaan domestik cikgu eh Okey, jadi kita nak ambil ilmu, kita nak ambil semangat daripada cikgu supaya murid-murid dekat luar sana bukan setakat kita belajar dan kita dapat kemahiran dalam kehidupan kita. Okey, cikgu. Boleh kita teruskan lagi, cikgu? Okey, kita sama ya, Aiman. Okey, tadi kita sama alat khas untuk kerja bata. Kita ada skop, kita ada pemegang motor. Uh, pemegang motor ni fungsinya untuk memindahkan motor uh, Semasa kita membuat kerja melepa Contoh kita nak melepa dinding So kita takkan nak ambil pakai baldi kan So mm -hmm. kita nak ambil sikit So kita gunakan alat ni Pegang dan uh, lepa ke dinding Nak licinkan dinding tu, kan? Ya, ya. Oh, okay. so kita tak payahlah angkat baldi So mm -hmm. kita gunakan alatan ni Okey, yang ini ada cangkul Sejenis cangkul Cangkul dia ada lubang, uh -huh. uh, fungsi dia untuk menggaul motor. lah. Kalau oh. dia ada lubang ni, di bila kita gaul tu uh, lebih cepat lah. Sebab, uh, motor akan keluar daripada lubang-lubang uh -huh. ni so tempo menggaul akan lebih uh, lebih cepat lah. Okey. Okey. Uh, ini ialah alat untuk kerja melepa ada empat yang utama. Okey, kita ada uh, pemaras keluli mm -hmm. untuk ah uh, melepa ialah membuat plastering di dinding nak oh. dapat dinding yang licin dan cantik ya Aiman. Mm -hmm. So kita gunakan pemaras keluli, kemudian kita ada juga pemegang mortar masih kita gunakan, kita ada span untuk meratakan dan melicinkan dinding. Mm -hmm. uh, kita untuk meratakan kesulan tembok yang besar kita ada pemaras kayu panjang. Okey ah okay, cikgu ah uh, uh, ini ialah alat khas untuk kerja pemasang jumin. Ini antara kemahiran pembinaan yang mereka akan belajar eh. Oh ini lantai juga eh. Ah ha, dia dia oh, boleh oh. dia kena belajar pasang jubin lantai dan jubin dinding. Oh. Ah ha, kalau di lantai hmm. tu insya-Allah uh, mudahlah tapi kalau dinding agak mencabar sikitlah. Oh, so mereka uh, belajar kemahiran ini. So ini alat-alat yang uh, murid akan gunakan. Kita ada pemaras bergigi untuk menebar mortar, kita guna ka aras spirit, baldi, sudip, gandin getah dan juga span untuk membersihkan jubin dah siap kita kena bersih, cantik kita lap guna span. Okey okey uh, okey uh, okay. sekarang cikgu akan ajar terangkan tips menjawab soalan berkaitan penyelenggaraan. Uh -huh. Jadi apa saja alatan tangan yang uh, kita gunakan dia punya kaedah penyelenggaraan ya Aiman, uh -huh. uh, dia akan lebih kurang sama. Okey pertama basuh alatan dengan bersih. Uh, selepas digunakan. Uh, contoh kalau kita gunakan sudik kita akan uh, guna bancuh mutasimen simen ya simen okay. tu kalau kita biarkan dia akan keras asyik. Ah, ha, keras. Jadi pastikan oh. kena basuh dengan bersih kita supaya uh -huh. alat tu boleh guna dalam tempoh yang lama. Okey, buang sisa bahan yang melekat. Uh -huh. ha, jangan biarkan kat situ. Elakkan mengetuk alatan tangan. Kecuali tukul. tukulah tukar memang kita ketuk selain daripada <laughs> alatan tu kita tak boleh ketuk. Contoh uh -huh. macam uh, pemaras keluli untuk melepa. Kita uh -huh. tak boleh kalau dia dah bengkok dan tak rata dia tak boleh digunakan dengan baik untuk oh. kerja tersebut. Okey. Okey, sapu minyak pada bahagian yang mudah karat. Oh dah dah bersih kan? Sapu minyak. Ah, keringkan dulu, tos dulu. Pasti oh. dah kering. Ah, boleh sapu minyak pada bahagian dan buruk karat. Kenapa cikgu? Tu ha? supaya takut karatlah. Ya, ya, takut karat. Oh, okay. Kalau dah karat lama-lama kalau kita nak gunakan pun dah tak, tak buat kerja pun dah mm -hmm. tak elok eh. Okey, simpan alatan di tempat yang sesuai dan selamat. Mm -hmm. Okey, ah kita sambung eh. Okey silakan cikgu. Okey kita beri contoh soalan berformatkan SPM. Uh, soalan biasa uh, cikgu sebut eh, ini mesti kamu mesti skor eh, sebab dia adalah soalan uh, arah senda uh, dan skor dia ialah 4 markah. Okey Raja di bawah menunjukkan alat yang digunakan semasa kerja menerap bata dan perlu diselenggara. Okey kita ada sudut uh, menerap hmm. bata. Tuliskan A, B, C, D dan E langkah kerja menyelenggara alat tersebut mengikut urutan yang betul pada ruang jawapan yang disediakan. Mm -hmm. Okey, dia nak kaedah menyelenggara. Okey, dia uh, langkah kerja ni tak tersusun jadi murid-murid mm -hmm. kena susunkan a uh, langkah ni lah. Okey, pernyataan langkah kerja yang pertama A menyapu minyak pada alatan, mm -hmm. mengeringkan alatan, C menyimpan alat di dalam stor, membuang sisa bahan yang melekat mandi, membersihkan alat menggunakan hmm. air. So, cikgu, saya tengok Rizwan dia, dia senyum, Cikgu. Oh, dia senyum ya, ha, eh, Rizwan. Saya rasa okay. mungkin dia kata, air ini kacang ha, ah, ini. Okey, Rizwan boleh cuba jawab. Okey, silakan. Okey, yang mana yang pertama, Rizwan? Okey, mana Berarti lagi? Jawapan yang tadi, Cikgu, yang soal dia ha, ah, okay. susunan nombor. Kita paparkan ha, ah, okay, Okey, yang mana ialah yang langkah pertama? <coughs> <laughs> ah, okey. Oh ya, kita God. mesti membuang sisa bahan yang melekat dulu ah, okay. ya. Okey, kita bagi clue, ah, bagi clue satu je. Ha, ah, yang bagi clue satu. Okey, okay. bila okay. kita dah buang tu kita buat apa? Ha ah. Buang sisa mortar tu. Dah buang sisa mortar, bersihkan alat. Ah, okay. kita kena bersihkan alat menggunakan air. Jadi, Rizwan tulis E dekat sini. Okey, oh. lepas tu? Ha. Seterusnya? Ah, ke okay, cikgu? Ha. Ah. Ah, Okey, so. betul. Ah, ber kita kita kena keringkan dulu. Okey, oh, keringkan dulu. Ah, kering oh, okay. baru kita sapu minyak dan tak seterusnya sabar, baru sangat, kita simpan, eh. Ah. Pastikan kita lakukan proses penyelenggaraan tu ikut step by step supaya uh, dia akan terjadi dengan baik. Kalau tak jadi apa cikgu? Ha? Kalau Izwan tadi dia tak keringkan alatan, jadi apa cikgu? Ah. So, jadi sudip sudut belah besi kan Aha. ha dia simpan dalam keadaan basah dia okay. akan jadi karatlah oh ha. dah tak boleh guna lah nanti cikgu ha, ah nanti cepat rosaklah karat <laughs> kalau dah reput dah ha, tak tak sedap buat kerja kan nanti kena beli lagi cikgu ha, kena oh, dah beli rugi. lagi okey cikgu okay, seterusnya ha, kita sambung soalan seterusnya ha, contoh ada lagi contoh soalan a b c ha, adalah alatan untuk kerja melepa so ada ha, kalau ingat ni ialah apa ini adalah pemaras kayu uh -huh. okey kita tanda pemaras kayu okey kita ada span dan juga pemegang muta ini contoh soalan format SPM ya, kod oh. dia empat. Okey, padankan gambar tersebut dengan menamakan alatan tangan berikut dengan menulis A, B, C uh -huh. pada petak yang disediakan. Tadi pemaras kayu panjang dengan ah. gambar yang atas sekali kan? Uh -huh. So tuliskan A. Oh, Okey. Okey, tadi ada span ialah B. So tulis uh -huh. C. Kalau kamu jawab dengan betul, begini, skor berapa boleh dapat? Berapa ni cikgu? Tiga. Oh, cikgu, empat. penuh empat. Hmm, hmm. Ha, memanglah dia tiga, uh, tiga uh, jawapan tapi skor dia empat. Ha. Okey, memang format SPM macam tu ya. Dia nak dapat lebih cikgu. Ha, ha, dia kata lebih. tiga cukup lah cikgu. Dah cukup banyak lah. Okey, uh, kita ada lagi contoh soalan. Okey, berikut adalah fungsi alatan kerja memasang jubin. Uh -huh. okay A digunakan untuk mengukur aras. Tengok keyword dia mengukur aras. Aha. Uh -huh. So bila kita kata ukur aras, kita kena ingat alat apa digunakan uh -huh. untuk ukur aras? Okey, cikgu dah terbayang dah tu? Dah terbayang. Ah, tak? dah terbayang. Okey, uh -huh. bagus, time. Okey, B digunakan untuk memindahkan motor. Alat okay. apa kita guna uh -huh. untuk pindahkan motor? Okey, okay, C digunakan untuk membersihkan permukaan jubin. Nak uh -huh. bersihkan jubin guna apa? So kita dah, dah terbayang alat itu. So uh -huh. digunakan untuk menebar motor. Okey. Alright. Oh, ah, uh, boleh kita nampak uh, Boleh tanya kot. Ah, uh, saya guna nak tanya Adli lah. Okey, Adli. Ah, uh, okey. So padankan fungsi itu dengan menulis A, B, C atau D dalam ruang jawapan yang disediakan. Mm -hmm. So span ni apa fungsi dia? Adli. Okey, silakan. Pilihan Hayat. Ah, uh, okey Adli. Okey, okay. span fungsi dia mana satu? Okey, yang span tu kita span. Ah. Uh di atas sekali tu. Ah, ha, span fungsi dia mana tu? A, B, C atau D? Ha? <laughs> Katanya untuk basuh pinggan je, cikgu. Ah, boleh ke? <laughs> okey, ah, dia okay. membersihkan misteri kita guna, ha? Saya bantu je, cikgu. Ah, okey, terima kasih ah, Aiman. Mungkin digunakan. dia tak uh, talian dia tak jelas <laughs> ya. Membersihkan permukaan jubin. Betul okay, ke, cikgu? Okey, betul Aiman, pandai. So kita ah, sebab tuliskan sini sini. Kalau tengok span je, cikgu. Ah, uh, macam boleh basuh pinggan. Sebab tu kata mau bersihkan ah, juga. Ya, yeah, betul lah tu. Cak uh, keindahan tu. Okey, Zura Zir. Okey, kalau yang ini, mana jawapan dia? Syamir nak tolong bantu? Syamir? Syamir. Aha. Uh -huh. Okey, Syamir, sila. Digunakan untuk menentukan akan uh. buka sesuatu tempat. Okey, bagus. Okay. Betul jawapan betul awak. Jika. So, kata aras, perkataan aras dia sebut tu kita jumpa perkataan aras ni. So, kita letak A dekat ah. sini. Okey, yang ini ialah uh, untuk menebah motak. So, kita mm -hmm. tuliskan D. Eh, tapi kenapa B tak ada jawapan? Uh, ha. Memang tiga je dia oh, minta. Tiga dia sahaja. Sahaja, ini sebenarnya pengganggu ini. Oh, uh, pengganggu. Jelas, pengganggu. Uh, untuk kalau uh, murid nak pilih jawapan nanti mm -hmm. kan, saya nak ganggu. So, betul semua dapat berapa markah? Uh, empat skor markah. Skor dia dapat markah penuh, <laughs> empat. Okey, okay. ada soalan ke? Ah. Aziz Wan. Ah. Ah uh, nampak saya angkat tangan tadi ingat kan ada soalan tadi cikgu? Sayalah ada soalan. Oh ah, okey silakan. <laughs> Kalau cikgu jubin kita sengit cikgu. Kita timbang dengan timbang uh, timbang air tu cikgu. Ah yeah. uh, Ah jadi apa, apa kita Apa pesan dia cikgu? Uh, kalau kesan uh, Kalau boleh Masa kita buat kerja tu Kita kena betulkan dulu lah Bila oh. dia sengit Respirin tu sengit Dia belas sini Sikit kita kena ketuk lah oh. Kita ada uh, Bubble tu kan so Sehingga Dia tengah-tengah betul-betul ah, Sampai dia berada di tengah uh -huh. Okey uh, Kalau dah Dah keras Tak boleh buat apalah Nanti uh. kalau orang jalan-jalan hmm, Tersandung Oh yelah cikgu ah, Kalau okay. Kalau kata Ada air pun Dia akan nanti bertakung ah, saya Air saya. bertakung dan sebagainya oh. Okey, uh, cikgu sambung ya, Aiman? Silakan, cikgu. Okey, terima kasih. Uh, Okey, uh, sekarang kita masuk kepada yang kedua. Mm -hmm. uh, standard kandungan yang kedua yang kita akan belajar iaitu mesin mudah, mudah alih. alih. Okey, ini memang budak-budak memang seronok sebab dia oh, kenapa, guna Jikgu? mesin. Oh. Ah. Cepat siap cikgu. Ah cepat siap satu satu demi tu dia adalah pengalaman baru dia akan rasa seronok eh. Oh. Ah tadi guna alatan tangan hmm. ah penat. Hmm. Ah kalau bila dah guna mesin macam glamour sikitlah. Hmm lah. biasa ah. telefon mudah alih cikgu. Ini ah. mesin mudah alih. Ah apa mak maksud masuk mesin mudah alih tu maknanya boleh digerak-gerakkan bukan mesin yang pegun kekal di dalam oh. satu ruang. Itu okay. masuk mesin mudah Ali. Jom kita berkenalan je guru dengan mesin-mesin okay, tu. Okey, boleh. Mm -hmm. Tapi sebelum bila kita kenal jenis tu, kita kena tahu fungsi setiap alatan okay. dan juga kita mesti tahu kaedah menyelenggara alatan. Nanti ada tersebut. tanya dalam soalan je guru, fungsi ah. dan kaedah dia. Iya, iya, oh. itu soalan favorite lah kalau soalan oh, SPM eh. insya-Allah oh, SPM akan, 2021 nanti. Dia akan keluar gambar dan dia akan tanya fungsi dan kaedah je guru eh. Ah, gitu. Okey, cantik. Alright. Okey, ini adalah contoh beberapa mesin mudah mm -hmm. alih. Uh, mesin okay. ni uh, digunakan dalam pembinaan supaya kerja lebih ah uh, lebih cepatlah, mm -hmm. kurang tenaga, masa lebih jimat. Okey, yang ini ialah mesin penggaul konkrit. Okey. Okey, mesin penggaul uh, tak semestinya warna kuning, warna merah, mm -hmm. ada ikut lah. Tak kisah so, juga. eh. Ah, uh, kini ialah mesin uh, penggetar. Mhm. Mm penggetar konkrit. Okey kita tahu bila kita bekerja dengan konkrit kita kena padatkan. Kalau secara manual kita kena padatkan dengan cangkul, dengan batang besi, ah yeah. penat. Jadi kita ada mesin iaitu mesin ah uh, penggetar konkrit supaya dia akan bergetar dan uh, memadatkan konkrit oh. tu uh, tak penatlah ah yeah, uh, pekerja tu. Okey kita juga ada mesin uh, pemotong kayu. Apa saja mesin yang kita gunakan uh, pertama murid-murid uh, mesti tahu cara menggunakannya. Lalu, okay. cara menggunakannya, uh, pastikan mesin dalam keadaan baik. Pastikan uh, kalau kita guna mesin pemotor, pastikan mata dia dipasang ketat. Mm -hmm. uh, Suis semua cantik, baru kita boleh gunakan. Mm -hmm. Okey. Uh, penting sekali, kalau guna mesin yang ini pula, uh, sebab dia membancuh mm -hmm. konkret, kan? Mm -hmm. Jadi, dia... Okey, dia... Uh, konkrit simen semua dia akan mudah keras. Pastikan bila dah guna tu kena basuh cepat-cepat juga -cepat, eh. Ya, basuh. Hmm. Tak boleh tinggal kat ala malaslah besok-besok tak boleh. Dia kena terus oh. dibasuh dan cuci dengan bersih. Oh, Okey. So cikgu. Okey. Uh, boleh cikgu teruskan? Silakan cikgu. Okey. Saya dah teruja ni. Rasa ah. macam nak buat rumah <laughs> kat depan ni. Ah, uh, ni dia kalau ah uh, murid ni kalau guna mesin ni memang dia seronok. Okey. Uh, Okey, hmm. uh, kita juga ada mesin pemampat. Pemampat. Pemampat ni apa cikgu? Okey. Okey mesin pemampat uh, contohnya kalau kita nak uh, padatkan batu sebelum kita buat uh, kerja asas sekali binaan kita kena buat hardcore lapisan asas iaitu lapisan batu yang keras tu kan uh -huh. sedap so, kita nak padat dan mampatkan kita guna mesin pemampatnya oh. okey contoh, contoh macam ini yang kecil. Ini lah kalau, kalau nak buat lantai juga eh Ah, nak Aha. buat lantai. Kita padatkan. Ah, ini ialah cordless screwdriver. Kita Scrut ada screwdriver mata Philips dan juga mata rata tadi itu tu kan. Ah, tu yang manual. So ini uh, adalah uh, yang cordless. Pastikan uh, dia punya bateri kena cas dululah sebelum oh. guna. Tekan-tekan tak pusing je kau. Ah, ingat kata rosak, eh, rosak. Rupanya tak ada bateri. Alamak. Okey, okay, okay, Pastikan dia uh, di cas. Uh, sebelum digunakanlah. lah hmm, ni pun di antara alat yang favorite juga cikgu ah, kan. Ah, suka. Ah. Kalau suka dapat langgan. pegang ni cas seronok. <laughs> Okey, ini okay. ialah mesin pembengkok besi. Mm -hmm. Okey, mesin ni uh, kalau kalau kita tak guna mesin ni kita kena guna secara manual Kita tak ada batang besi kita uh, kena bengkokkan oh. bendikit penat sikitlah. Yes, so cik. kalau ada mesin ni mm -hmm. uh, kuranglah sikit tenaga mm -hmm. gunakan. Okey. A uh, okey, ni mesin pembengkok besi. Okey, kita uh, tengok mesin yang seterusnya kita ada gergaji jig. Oh gergaji ni untuk apa cikgu? Okey, gergaji jig, uh, fungsi dia adalah untuk memotong kayu. Kalau hmm. kita nak buat uh, bentuk lengkung ke apa kita boleh uh, uh, potong gergaji a uh, gunakan hmm. gergaji jig ni. Okay, Tapi yang ni cikgu sebelah dia saya tengok macam nak bancuh uh, nak buat kek cikgu. Ah, <laughs> macam fungsi dia kalau nak buat kek uh, dia kecil. Tapi kalau kita kerja binaan kita ada mixing grill ni. Uh, sama juga macam buat a uh, kek, kita uh, nak gaul konkrit mungkin uh, dalam kuantiti yang tak banyak dalam mungkin dalam satu baldi saja. Mm -hmm. so, kita gunakan yang ni je lah. Oh, ha, dah. Mesin drill. Uh -huh. Okey, sama je lah. Kalau kita guna apa-apa mesin, pastikan uh, kita tengok uh, matanya mesti dipasangkan ketat. Uh -huh. Kita tengok kalau mata dia dah haus, kita kena tukar. Okey. Uh, pastikan awak tahu uh, mesin tu dalam keadaan baik. Setiap mesin apa yang kita guna mesti di uh, diuji secara berkala. Maknanya kita Alright. tengok... Masih okey tak okey mesin tu? Mm -hmm. Baru ha. guna cikgu? Ya, oh. jangan tiba-tiba uh, tak tahu tengok berasa bahaya eh sebab uh, di bengkel pembinaan domestik dia kita gunakan alat-alat yang okey boleh tahan bahaya jugaklah. Mm -hmm. Jadi sangat kita uh, pentingkan yeah, untuk yeah. jaga keselamatan. keselamatan. Eh? Ha, kita mm -hmm. nak berlaku kecelakaan semasa di bengkel. Yang satu lagi cikgu ni, apa, senapaja cikgu? Ah, okey, ini ialah pemotong jubin. Oh. Ah, kita belajar uh, uh, kemahiran memasang jubin lantai dan dinding je mm -hmm. kita kena belajar potong-potong sikitlah. So inilah uh, mesin pemotong jubin. Oh, tarik kemudian Aa. boleh dipatahkan cikgu eh. Ah, ya, boleh okay. cikgu nak uh, tanya balik mereka faham tak anak murid Aha. cikgu ni? Sila, cikgu. boleh tak? Kita nak tanya siapa ni? Ah, uh, cikgu nak tanya uh, Hanafi lagi lah. Hanafi mm -hmm. boleh cik Hanafi ulang balik nama uh, mesin yang cikgu uh, paparkan di skrin. Okey. Boleh cikgu. Okey. Ni cincin tu. Okey, betul. Ah, tu gerudi. Apa dia Hanafi? Ah, uh, satu lagi gerudi ni, juga peritan tangan. Eh? eh, bukan gerudi tangan. Yang ni, yang ni, gergaji? Oh, gergaji. Ha. Oh. Aha. Oke. Oh. Gaji. Oke, okay, dan satu lagi. Uh, mm -hmm. Dan jubin. Mm -hmm. Ah, pemotong jubin. Jubin. Ah, alright. Okey, nanti kalau oh, keluar dalam okay. periksa ah pastikan awak kenal alat-alat ah, ah mesin ni ya. Mhm. Ada lagi mesin yang akan kita belajar ini, cikgu? Ada. Mhm. Mm Okey, oh ada ada video cikgu tengok. Ini contoh uh, mesin pemotong bata yang kita gunakan di bengkel ya. Oh, bata boleh potong cikgu eh? Ah, kita oh. tengok mata dah. Kita nak potong bata pakai mata ni. Kalau kita nak potong kayu boleh juga pakai ni. Pasti kita tukar mata dia. Oh. Okey uh, uh, macam macam pemotong potong ni ada berbagai jenis bukan hmm. maknanya satu satu ni aja je dekat hmm. dalam dunia ada berbagai jenis Siapa ni, buat tu cikgu cikgu buat ke Ah uh, ni ni cikgu lain ni cikgu kawan cikgu ah <laughs> tu ha. so, cikgu pun sama jugalah kita akan tunjukkan demo dekat uh, anak murid kita untuk kita potong wow. lah Wow Okey, kadang-kadang setengah mesin yang dia ada meja dia. So, kita uh, letak ke atas meja atas dan meja. dia potong pap macam tu. Oh. Uh, kalau kita tak ada meja untuk memotong bata, uh, macam mesin yang tu je mahal sikit kan. So, kita uh -huh. gunakan macam ni, letak atas dalam kereta sorong, letak uh -huh. pasir dan kita potong uh, dalam keadaan macam ni lah. Oh, boleh juga cikgu eh. Uh, ya, selamat. Uh -huh. Jadi, dia punya habuk dia boleh terus masuk dalam dalam kereta sorong kereta sorong itulah lah. mm -hmm. okey ni okay. maknanya cikgu uh, untuk buat binaan tu dia kadang-kadang ada yang nak seni dan sebagainya Ah dia ada kita kadang kita, potong kita potong lah. perlukan potongan-potongan pada bata tu alright cikgu okey mm -hmm. cikgu teruskan ya silakan okey uh, ada lagi uh, mesin ni ini ialah mesin kimpalan untuk oh. uh, buat welding lah. Oh. Uh, tapi kita tak kita tak tak ada terlibat sangat dengan kerja welding tapi kita belajar ini mesin impalan. Ini ialah hmm. mesin gerudi, uh, ini ialah mesin pen canai. Mesin pen canai. Canai macam roti ni, canai uh, je cikgu. Ah uh, dia bukan buat roti <laughs> canai, dia dia nampak dia kita tengok dia pipih rata kat situ. Salah so, fungsi dia lah untuk menipiskan kepingan logam kalau kita okay. nak trim uh, besi ke logam tu so kita canai dia gunakan uh, mesin ni lah okay. uh, pastikan uh, sama je kalau mesin yang ada mata ni pastikan uh, sebelum pasang matanya dipasang dengan ketat mesin mm -hmm. dalam keadaan baik baru kita gunakan tak adalah tercampak pula cikgu ah, ya sangat Hei, bahaya misau. ya uh, ini mm -hmm. bukan main-main punya uh, bahaya Alat kalau ya. dia tercabut semasa kita gunakan mm -hmm. sangat bahaya kita tak nak berlaku kecederaan macam Betul. ni Semasa uh, sewang bengkel lah mm -hmm. okey cikgu Okey. Okey, ada lagi mesin. Ah ini ialah mesin pemotong Besi tadi kita potong oh. secara manual Aiman ha, ha, kan Aiman ha, kan tadi ha. begitu ah ha, guna hmm, <laughs> ah begitu. Jadi kalau guna mesin ni ah kita tinggal masukkan ah besi tertulang dalam ni mm -hmm. dia potong Oh empat, laju sikit Ah, cikgu. Ha, tak adalah uh, guna tenaga yang banyak. Itu hmm. macam mesin uh, bancuh ABC cikgu. Ha, Apa tu cikgu? <laughs> Mentang-mentang warna dia hijau ingat ABC eh. Okey ni ialah mesin gerudi meja. Gerudi meja. Ha, ah nak gerudi, gerudi maknanya nak buat lubang. Nak buat oh. lubang. Jadi apa benda uh, kepingan kita letak atas ni, uh, kita boleh uh, buat kayu lubang. Kayu ke besi ini uh, boleh besi, lubangkan. boleh kayu. Tengok mata dia. Oh. Uh, sebab kita tengok dia mesin dia agak besar dia boleh uh -huh. uh, sampai ketebalan berapa lah kita boleh buat lubang dekat -hmm. situ. Uh -huh. Dan yang seterusnya? Uh, ini ialah mesin pemampat udara. Kalau kita nak sambung dengan mesin menampahkan ketekanan udara, kita nak sambung kadang dengan uh, blower uh, itu. Uh. So kita uh. boleh sambung dengan mesin ini. lah. Untuk angin je kau eh? Uh. Uh -huh. Besi ah, tengok dekat bengkel motor je tu eh? Ah, ada kita ada juga dekat bengkel kita ada ni. Yeah. Okey, uh, cikgu nak tegaskan kat sini yeah. selain pada mesin-mesin yang cikgu tunjukkan kat sini ada lagi mesin lain uh, sebab inovasi sentiasa berlaku ya oh. Aiman. Jadi tak semestinya hanya mesin ini saja berada di industri. Betul? So ada banyak lagi mesin yang uh, kita boleh explore. Mungkin mana tahu pelajar-pelajar uh, cikgu nanti jadi ke satu hari nanti wow. dia akan mencipta mesin mudah alih yang baru. Betul, nanti buat rumah cikgu. Ah, buat rumah cikgu. Okey. Okey. Seterusnya cikgu? Ah. Uh, Okey, kita seterusnya kita akan uh, uh, tengok tips penyelenggaraan macam mana kita nak jaga mesin-mesin uh, ini supaya sentiasa dalam keadaan baik dan selamat ketika uh -huh. kita nak gunakan. Macam mana nanti. caranya tu cikgu? Okey. Uh -huh. Secara keseluruhannya, uh -huh. apa saja mesin yang kita nak gunakan, pastikan mata mesin ditanggalkan selepas selesai. ...kita nak kita gunakan. Oh, tak boleh biar terus je, dalam bekas tu cikgu? Aa, eh? Tak boleh. Kita kena uh, cabut. Kadang-kadang dalam keadaan... -kadang ...kita tak cabut tu, nanti kalau kita gerak ke apa... Uh, ...dia takut dia cedarkan uh, kita lah semasa mengendalikannya. Oh, seterusnya? Okey. Uh, mesin haruslah diuji dan dilaraskan... ...mengikut jadual penyelenggaraan. Setiap mm -hmm. mesin ni ada jadual penyelenggaraan lah. Kita kena cek dalam keadaan baik. Dia secara berkala lah dalam sebulan mm -hmm. sekali. Uh, tengok jenis mesin. Okey. Okey mesin juga perlu dibersihkan selepas digunakan apa saja mesin mesti sebab kalau kita potong ke apa ke kan, habuk-habuk dia akan mm -hmm. masuk dalam mm -hmm. tu jadi uh, kalau kita tak bersihkan mesin akan mudah rosak uh, jadi uh, kan rosak kena beli baru mm. pula kan dah rugi <laughs> Tambah pula kalau bancuh simen juga ha, itu itu paling tak boleh buat. sensitif uh, dia mm -hmm. sebab kita gunakan dengan kerap Betul. dan juga dia dia uh, mudah rosak kalau tidak dibersihkan mm Hmm. Okey cikgu kalau kita tengok uh, daripada sudut penyelenggaraan ni antara yeah. yang paling penting lah sebab apa cikgu sebab mesinnya bukan murah-murah cikgu yeah. ya uh, dan kita nak biar uh, apa yang kita buat ni berkualiti cikgu ya yeah, yeah mungkin sedikit kata-kata semangat untuk anak-anak murid kita ni cikgu mungkin one day bab kata cikgu jadi toke nanti ah, kan Cik, cikgu saya cikgu kata-kata semangat untuk murid-murid kita ni InsyaAllah selalu <laughs> ingat apa saja yang kita belajar kita mesti berusaha untuk capai yang lebih cemerlang jangan fikir kita berada di sini saja kamu semua mesti boleh berjaya lebih daripada apa yang kamu sangkakan kamu boleh buat mm -hmm. dan yang paling penting cikgu uh, ambil peluang ini sebab uh, cikgu ada pengalaman cikgu ada uh, jurulatih kebangsaan bukan calang-calang guru kita dekat kelas kita ni uh, dan tanya mereka belajar sungguh-sungguh suatu hari nanti setidak-tidaknya cikgu boleh juga kita buat rumah idaman kita dulu eh ah, ya? insyaallah uh, ataupun boleh buat rumah untuk mak ayah ya, uh, betul uh, juga cikgu kan uh. uh, okey dan saya nak ucapkan jutaan terima kasih kepada cikgu Fazi dan dan juga kepada murid-murid kita daripada SMK Pendamaran Jaya Pelabuhan Kelang Selangor All right macam mana belajar ini? Syok tak? Eh? Okey, lepas ni boleh buat rumah sendiri dan kita akan jumpa lagi murid-murid. Boleh beri lambaian kasih sayang anda sikit. Ah, lambai sikit. Okey, terima kasih semua murid-murid. Terima kasih cikgu. Ada rezeki kita jumpa lagi. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Didik TV KPM. Nama saya Mariani Binti Ibu kepada Muhammad Syamil bin Hasan. Harapan saya tahun ini semoga anak saya Muhammad Syamil bin Hasan akan kita perseksa SPM tahun ini. Saya Puan Ruzila binti Muhammad Khalid, ibu kepada Muhammad Syamil Nur Hafiz. Harapan saya untuk anak saya untuk SPM tahun ini semoga dia dapat keputusan yang cemerlang dan lulus dengan baik dan setiap mata pelajaran dan seterusnya semoga dia dapat menyambung pelajaran ke peringkat yang lebih tinggi sesuai dengan minat dan kemahiran yang dia ada.